Ini tanah rakyat Malaysia. Jangan kita diskriminasikan kaum. Ya. Halo, salam jumpa lagi di channel ini. Semoga semuanya selalu diberkati oleh Yang Maha Kuasa. Ya, kehidupan berbangsa dan bernegara acap kali menjadi topik pembahasan yang penting, tidak hanya di dalam negeri namun juga di luar negeri. Hal ini terlihat sepele, namun ketika tidak terbina dengan baik, maka ia bisa memporak-porandakan sendi-sendi kehidupan dan mengganggu semua aspek-aspek kehidupan dalam berbangsa dan bernegara. Di Indonesia yang terdiri dari 1000 lebih suku dan etnis, berbagai agama dan ratusan bahasa daerah, dibalut dalam satu nilai kebangsaan yang sama, yaitu Bhinneka Tunggal Ika dan bersendikan Pancasila. Meskipun ada riak-riak kecil, namun dapat teratasi sembari terus membina persatuan dan kesatuan. Namun demikian, negara tetangga kita Malaysia dalam beberapa pembahasan-pembahasan di forum-forum ilmiah kadang menyinggung Indonesia terkait dengan kehidupan berbangsa dan bernegara sebagai salah satu contohnya. Karena itu, kita tidak perlu memaksa orang masuk Melayu. Kita perlu memaksa siapa-siapa menukar jati dirinya. Jadi orang Cina boleh meneruskan gaya hidup dan budaya kecinaannya, orang India boleh meneruskan gaya hidup dan budaya keindiaannya, begitu juga Melayu. Tapi kita semua disatukan oleh bingkai kesatuan yang berupa shared values and commitments. Dan ini dilakukan oleh negara-negara lain. Tadi disebut oleh Profesor Syahrudin tentang Indonesia. Di Indonesia ada satu konsep yang namanya wawasan Nusantara. Wawasan Nusantara ini adalah shared values and commitment yang menyatukan ribuan pulau dan ribuan etnik Indonesia yang mereka ungkapkan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Ya, pandangan ini dengan memberi contoh Indonesia dengan wawasan kebangsaannya sebagai cara pandang bangsa Indonesia mengenai diri, lingkungan dan tanah airnya yang mengutamakan persatuan dan kesatuan serta keutuhan negara yang dilandasi Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, Bhinneka Tunggal Ika dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jadi kita masih boleh terus terokai, the shared values and commitment ini. Jadi saudara sekalian, itu yang kita maksudkan dengan kepelbagaian dalam bingkai kesatuan untuk menjayakan impian bangsa Malaysia. Cuma untuk itu kita harus punya kejujuran, membuang dan meninggalkan unsur-unsur yang mempertajam perkauman atau yang melukai kaum-kaum lain. Tanah Melayu, kepala bana engkau Malaysia tanah Melayu. Sabah Sarawak bukan tanah Melayu. Sabah Sarawak adalah tanah orang Sarawak, tanah orang Sabah. Semenanjung Malaysia ada tanah orang Malaysia. Sebab apa? Saya kata kita bukan tanah orang Melayu, kita tanah orang Sarawak. Sarawak ini terdiri daripada pelbagai bangsa, pelbagai agama. Kita tak boleh klaim ini tanah Melayu, tanah Iban, tanah Cina, tanah India. Tak boleh. Ini tanah rakyat Malaysia. Selagi mana kita pegang IC, kita boleh beli geran, maka ini adalah tanah kita. Kalau kita mula diskriminasikan bangsa, kalau kita kena serang, kita bukan Melayu yang mempertahankan kita tau. Kita kena panggil Cina, India, Iban, Bidayuh, Kalazan, Kenyah. Semua kena tolong pertahankan. Masa tu baru kita cakap, oh masihlah kita bersatu jadi rakyat Malaysia. Masa tu buat nak cerita pasal Malaysia, Melayu je lah pergi. Habis kita macam tu. Ini tanah rakyat Malaysia. Jangan kita diskriminasikan kaum. Ya, kita ada hak. Melayu ada hak, Cina ada hak, India ada hak. Semua ada hak masing-masing. Tetapi jangan kerana hak itu kita menindas hak dan keperluan orang lain, bangsa lain. Sampai anak Cina takut nak pergi sekolah, anak India takut nak pergi sekolah hanya kerana dia berbangsa lain. Manusia tak pernah minta Tuhan lahir jadi Cina, jadi India, jadi Melayu tau. Dia dilahirkan Tuhan tu jadikan demikian. Nasib baik kita dilahirkan jadi orang Melayu. Bagaimana kalau kita dilahirkan di kalangan kaum Cina, kaum India? Kita nak kata apa masa tu? Nak nyalahkan Tuhan? Sebab itu
Itu Al-Quran sebut bahawa kita ni Tuhan jadikan kita berkaum-kaum. Atas tujuan apa? Lita'arafu, untuk kita berkenalan di antara sama. Tujuan apa berkenalan? Kita ada kekuatan, ada kelemahan masing-masing. Kita ada kelebihan, ada kekurangan kita masing-masing. Kita gunakan kelebihan dan kekurangan tersebut untuk advantage kita, untuk keperluan kita, untuk diri kita sendiri. Okey, panjang cerita kita dalam hal tu. Itu saya marah sangat. Bila kata-kata ini tanah Melayu, ini bukan tanah Melayu, ini tanah Malaysia. Cerita tanah Melayu tu dah habis bila merdeka. Oh, dia kata, oh dia orang pendatang. Itu pendatang. Nenek saya datang daripada China, betul. Atuk moyang saya datang daripada China, betul. Tapi bila moyang saya datang ke Malaysia, the moment dua generasi kedua, generasi kita, generasi keempat, kita dah tak boleh balik China. Walaupun saya ada lagi saudara dekat China, tapi saya tak boleh balik ke China lagi. Yelah, bapak saya Melayu, mak saya Cina. So what? So what? Akhirnya saya percaya 100 years from now, 50, kalau Malaysia ni masih wujud 100-200 tahun, mungkin kita tak ada bangsa lagi dah. Siapa boleh mengaku dia pure Melayu? Pure Melayu datang daripada Riau. Siapa datang daripada Jawa bukan Melayu. Siapa mamak dekat Penang tu, yang muka mamak tu, Mahathir tu bukan Melayu. Bapak dia naik kapal daripada India. Tapi adakah kerana bapak dia naik kapal daripada India, kita kata, oh kau bukan Melayu? Tak. Dia tetap bangsa dia, kita kata kau beragama Islam, kita recognize I see kau Melayu, tetapi kita tak menggunakan bangsa dia untuk kita nak menindas dia. Kita ambil manusia atas dasar kapasiti dia sebagai manusia. Kalau buat salah, dia manusia dia salah, bukan Cina buat salah. Manusia buat salah. Apa Melayu tak ada buat salah? Menipu, apa Melayu tak pernah menipu? Kan? Apa Melayu Cina tak ada yang baik? Cina ada baik, Melayu ada baik, India ada baik, Iban ada baik, Kadazan ada baik. Tapi Melayu juga ada jahat, Cina pun ada jahat, India pun ada jahat. Dia bukan bangsa dia, tetapi sifat manusiawi tu. Sebab itu yang penting kita belajar adalah memanusiakan manusia. Memanusiakan manusia, bukan kita memelayukan manusia. Itu masalahnya. Pendidikan politik kita adalah memelayukan orang Malaysia. Itu masalah. Oh, kau India, okey, kau masuk Islam, kau jadi Melayu. Salah. Kau Cina, kau masuk Islam, kau jadi Melayu. Salah. Kau Cina, kau masuk Islam, kau tetap Cina. Agama kau je bertukar, bangsa kau tidak bertukar. Itu masalah kita bila kita memelayukan rakyat kita. Kita memelayukan rakyat kita, bukan memelayukan rakyat kita. Kita memanusiakan rakyat kita. Bila kita memanusiakan rakyat kita, baru kita faham bahawa anak Cina, anak Melayu, anak Iban, anak India, anak Kadazan, semuanya adalah anak kita. Yang ditindas itu, kalau dia pegang IC Malaysia, maka dia adalah anak kita, regardless of bangsa, regardless of agama dia. Inilah yang membedakan Indonesia dengan negara lain. Jati diri secara ras, golongan, agama dan kebudayaan boleh berbeda, namun dalam jati diri berbangsa dan bernegara hanya satu, sesuai Sumpah Pemuda, satu tumpah darah yaitu tanah air Indonesia, berbangsa yang satu yaitu bangsa Indonesia dan berbahasa yang satu yaitu bahasa Indonesia. Akan tetapi bukan berarti bahasa-bahasa yang lain dilarang. Silakan mempelajari dan menggunakan bahasa-bahasa yang lain, namun dalam berkomunikasi antar sesama rakyat Indonesia yang berbeda suku, bahasa Indonesia menjadi bahasa kenegaraan dan bahasa persatuan.